First class. Unit 1. Four-letter words. Let's start. Ball. Body. Book. Tum. Copy. Crow. Draw. Each. Eyes. Find. Fish. Five. Fold. Frog. Dame. Debts. Dirl. Give. Hand. Head. Help. Jaw. Join. Lamp. Leaf. Left. Legs. Like. Live. Lock. Look. Love. Make. Mark. More. Name. Next. Nose. Open. Pass. Play. Raju. Feed. Roll. Says. Seed. Self. Show. Sign. Sing. Song. Stop. Such. Tell. Tent. Text. That. Them. Then. They. This. Tick. Time. Toys. Tree. Unit. Let. With. Work. Your.